Ini sih. Ucap ponca muki. Anuman mandi. Ya, banyak sangat yuk kolam ya, na. Macam mana aku? Tamang je ogali ogali ya, na. Tamang je. Awak ni je macam mana jangan sih ngapa ya cinta jalan ni, ya, na. Alimati. Awak. Mode tamang orgo somdi, ya, na. Yuk kolam. Kun kolam deh, baik. Sundari jol kolam. Macam ni macam mana aku sih ngai. Kati doran ko yuk macam mana deh, wala. Sajana, na macam mana ini ko, na. Ita alu bari, alu ya nu se. Istad dah poli lah sa, na. Ayo mati. Sundari jol. Ita tik potai palokan kiri, na tu thaban. Ani je sundari jol ko muni jalan tu. Tamang, Dipson, ani amu somdi. Ani jalan tu cum kalu, na. Ini kolam ni macam mana? Ini semua macam mana? Ini mana dia ni? Oh, na. Macam mana ini? Kita mengayuh sahaja. Baik, poro. Lolo ni alir. Ni apa lolo? Ni alir aja. Mam, doran mama tu kau di macam mana? Ya, puni porto reso. Kuntau ni, bay. Sundar rizal. Bay. Bay le al rizal lah, bay. Lah. Bay le jalan al rizal. Allah kelar. Ya, mula bay bay. Pas orang parut. Poring poring ni. Ada? Ada. Ile, makuri itu tak kira togu mana tu lulu tu, ish, siapa tu togu si kotor, juzi itu sana untuk tu, poro, ni kalta, namkelo, namkel rezo ya, sorry ya, namkel, ni aja yo, jong kikir gong rezo, bye, gong, nama mama, kyo. Es tu beri so, jongki kong moyo, malah tamai na. Putar boy ni, dekhi alim mati ya na, sundar rizal dekhi tala. Aami je na matcha mati, bayi jalan deh ni cak moyo je matcha pakai joi matcha, eti bagus so matcha. Ada, mote, ada, sanda, jerbai, tamang, mana? Ini tadi sope halu bari rezeki ni aju kiri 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 rezeki, mana? Ini soi sahaja dinda kani dor pencai ya, beli beli naya kerak sah, palu mudi sah, mana? Boleh, baik. Baik jalan dan unjuk, jalan pasir yang dor rezeki itu di kau. Dolar rezeki yang dor rezeki, mungkin tanau deh, baik. Kolak tu pari-pari juga. Nama macam ini. Hei, korang ni. Ia terus macam mana tu? Iku ikhio yo. Korere, kore yo kikiri. Yo, yo isto yo kio yo. Daran mama tu umah pohari ya, na. Macam mana tu? Ini, ini apa ni mana yo? Last day pari tu. Masih jadi mana saya ambil ada itu kan? Ita tira sih, mana? Ini dari saya adu bukan pemor dari saya. Motif buat main ini aja. Macam mana orang ni? Anda tak ada benda komplek, na? सर कौन दूर आ रहा है जस्टिन साहेब ये तो हैरी वाली है ना इलाम का है ना जी अब अगर